Itulah saya nak nyatakan rasa gembira lah kerana semua yang bagi komitmen nak hadir tu hadir, terutama sekali senior-senior kita yang walaupun setengahnya keletihan tapi hadir juga untuk menunjukkan solidariti. Maknanya perbincangan hari ini merupakan satu pernyataan solidariti masyarakat menengah dan menengah atasan di Malaysia untuk sama-sama mengatasi perpecahan terutama sekali politik lah dalam negara kita. Yang kedua, saya juga gembira pada hari ini segala perbincangan dan pandangan yang diberikan merupakan satu endorsement kepada program MDN. Itu yang sangat penting. Itu sangat penting. Masalah apa pandangan dan apa cadangan, apa kritik dan sebagainya itu adalah merupakan rempah ratus yang kata pengerusi kita tadi, kita akan masukkan dalam semua kotak-kotak yang ada. Kita kena analisis. Dan yang pentingnya ialah yang lima usul tadilah. Sebenarnya lima usul ini merupakan intipati daripada perbincangan-perbincangan RTD, Roundtable Discussion, yang telah dibuat di negeri-negeri dan sebagainya. Yang kita kemukakan ini bukan sekadar daripada kami, tetapi daripada masyarakat menengah dan bawahan yang kita pergi ke negeri-negeri. InsyaAllah kita confident dengan sokongan yang ramai dan orang-orang penting yang ada bersama kita, kita tidak sukar untuk melaksanakan lima usul ini. Nak pergi jumpa agung dan raja-raja, kita akan ada orang yang sesuai. Nak pergi jumpa Tun Mahathir dan Perdana Menteri dan ahli-ahli pemimpin-pemimpin politik yang lain, kita ada orang sesuai. Nak jumpa NGOs dan civil society, kita ada orang sesuai. Dan nak jumpa rakyat pun, kita ada sesuai. Saya rasa separuh daripada kerja kami, MDN, telah selesai. Akan dipikul oleh rakan-rakan kita yang tadi, yang bukan saja yang hadir tapi yang tak hadir pun akan memberi sumbangan yang cukup. Ialah apa yang kami rumuskan pada hari ini. Begitu, pengurusi bersetuju. Apa yang kita rumuskan daripada apa yang diperkatakan, dan begitu juga akan dibincangkan oleh kumpulan yang kita lantik sebagai orang-orang yang pakar. Tadi misalnya beberapa orang yang memberi pandangan tentang latar belakang sebagainya. Jadi bukan sahaja rumusan hari ini, bukan sahaja apa yang kami pandang, tetapi akan dipikirkan oleh pakar-pakar yang kita akan lantik nanti. Itu yang akan kita bawakan kepada istana. Dan itu yang lain pula, dalam grup yang lain pula, itu kita akan bawa kepada Tun, kepada PM, kepada Datuk Seri Haji Hadi, kepada orang-orang lain lagi, supaya apa yang kita bawa itu sebenarnya adalah pandangan yang jitu daripada mereka yang mewakili masyarakat, terutama sekali masyarakat menengah dan masyarakat atasan dalam negara kita. Terutama yang memecah belahkanlah umat. Ya, memang kita mengaku belum ni pun kita tahu, dan tadi pun dipernyatakan bahawa politik merupakan sebab yang utama pada perpecahan ini. Jadi politik itu kuasa. Bila kuasa berpecah, orang berebut kuasa, maka perpecahan akan berlaku. Jadi oleh kerana itu penumpuan yang lebih kepada soal politik dan soal perpecahan parti. Adapun soal-soal yang lain itu kita merupakan pemangkin ekonomi, keselamatan, persaudaraan Islam sebagainya, itu sebagai pemangkin. Tapi kalau sekadar kita mewujudkan persatuan politik tanpa ikatan-ikatan tadi, mungkin ikatan politik itu akan pecah. Oleh kerana itu kita perlu kepada pemangkin yang lebih luas kedudukannya, supaya ikatan politik kalau berlaku, saya confident ikatan politik akan berlaku dekat pilihan raya ni, sebab semua-semua takut, takut kalah. Tetapi apa jaminan selepas itu bahawa ikatan politik itu boleh memberi manfaat cara jangka panjang kepada masyarakat dan negara kita? Dengan kedatangan yang ada pada hari ini dan dengan tidak ada suara-suara yang membangkang inisiatif ini,
dan tidak ada satu sindiran daripada parti-parti politik ataupun ketua-ketua parti politik sesudah kita mengadakan perbincangan bersama kita dalam WhatsApp lebih daripada sebulan, hampir dua bulan. Tidak ada satu sindiran pun daripada mana-mana parti politik atau pemimpin politik, pemimpin negara yang menganggap bahawa kerja kita ini adalah kerja sia-sia. Ya, tidak ada itu pun satu indikasi bahawa kerja-kerja kita ini telah disambut dengan baik oleh semua kalangan dalam masyarakat kita. InsyaAllah Tuhan bersama kita. Pentingnya kita ikhlas untuk berjuang untuk bangsa, untuk agama kita. Atau agaknya bila pertemuan dalam masa yang dekat. Sesudah kami rumuskan semua sekali dan kami melantik orang-orang yang sesuai dan kami mungkin dalam satu dua perjumpaan untuk simpulkan apa yang nak dibawa kepada agung, kepada raja-raja, kepada tun, kepada PM, kepada Tan Sri Haji Hadi dan sebagainya, kepada pemimpin lain, kita cuba bawa. Kemudian kita akan perkukuhkan dengan kita punya roadshow untuk memobilisasi masyarakat bawahan sebagai pemangkin. Artinya kami bukan saja mempunyai kepala dan otak untuk berfikir, bukan saja lidah untuk menyatakan, tetapi kami mempunyai rakyat yang cukup untuk memberi sokongan kepada kami bahawa perpaduan umat itu adalah suatu perkara yang sangat penting sekarang ini dan insyaAllah rakyat akan bersama kami. Kami dah pergi kepada RTD-RTD negeri dan nampak riak masyarakat mereka itu menyokong usaha-usaha kita ini. InsyaAllah. Dalam usaha itu baru yang perlu diberi keutamaan. Ya, sebenarnya lima usul itu perlu berjalan serentak. Mungkin istana pun dia nak buat endorsement itu, dia nak tengok rakyat macam mana. Apakah ini satu kumpulan yang tidak ada mempunyai base di kalangan rakyat? Dan rakyat pun dia nak menyokong dia tengok orang atas macam mana. Orang atas sudah bersedia untuk berpadu ataupun tidak. Ini semuanya sebab itu kami rasa kerja ini merupakan kerja besar yang perlu pada sokongan yang betul-betul solid lah.